Assalamualaikum. Hari ni Kak Nona nak ajar you all macam mana nak buat sup sayur yang simple, sedap. Lepas tu kita akan letak different sikit macam mana nak guna tahu ni. Okay, ini kira sup campur. Okay, bawang putih, bawang merah, tahu, kubis bunga, carrot, baby sawi, soun pucuk. Ni dah kena siap-siapkan rendam macam ni Okay, first kita akan tumiskan bawang putih dengan bawang merah dulu. Terus letak tahu. Sebenarnya kalau kita nak buat sup sayur ni, dia tak payah macam nak rencah-rencah banyak-banyak tau. Kita nak dapatkan plain sup tu kan, kita tak payah dah nak letak ikan bilis lah, nak letak udang lah, nak letak ayam lah. Tak payah. Sebab tu yang buat sup kita tu macam tak best lah. Dia macam ada rasa hanyir-hanyir kan. Jadi kita nak plain sup, kita letak cube ayam je. Okay, dah nak garing macam ni, letak tahu dulu. Kita gorengkan sekejap tahu ni. Lepas tu terus letak 2 cawan air. Tunggu sekejap. Hari ni menu Kak Nona goreng ikan kerisi, sambal belacan, sup sayur dengan maybe telur dadar ke. Sebab nak cepat, kita buat yang cepat tapi selera nak makan. Okay, dah nampak dia garing sikit macam ni. Terus letak air. Okay, apa-apa yang kita letak air, kita mesti biarkan dia mendidih dahulu. Okay, biar je sampai dah mendidih. Baru kita letak carrot dengan kubis bunga dulu sebab dia lambat lembut. Lepas dah ni, baru letak soun pucuk. Last, baru kita punya baby sawi. Okay. Okay, dah nampak mendidih. Barulah bawang goreng tu punya rasa dah keluar. Tahu tu yang buat sedap. Cube ayam satu. Letak dulu carrot dengan ni, kubis bunga. Biar masak sekejap. Sebab yang ni lambat layu kan. Sebab sayur ni tebal, keras. Kalau you all nak tambah kentang pun boleh. Kalau nak bagi anak kan, dadu-dadukan kentang. Okay, masak dulu. Terus letakkan lada sula, garam, perasa. Dah siap lah ni. Kita tak nak masak dia lama sangat. Sebab tu kita kena biar tadi carrot dengan tu masak dulu. Okay, lepas dah letak je baby sawi ni, agak layu sikit, kita dah kena tutup api. Kalau sayur ni terlampau layu, tak sedap. Macam ni dah siap. Okay. Dah tutup api, kita letak bawang goreng. Biar jadi nak makan, baru kita kacau. Sedap.
Kalau nak goreng ikan jadi sedap, bila dah nak garing macam ni, letak bawang putih dan bawang besar. Jadi macam ni. Boleh angkat dah lah. Sambal belacan pun dah siap. Kering-kering.